Hi guys, this is Walter. Saya pengasas kepada 20 cawangan Walter Barbershop, Walter Coffee, Walter College dan Walter Trading. Okay, so hari ni macam biasa rutin saya nak uruskan usaha seharian saya. So mari kita tengok. Pastikan anda tonton sehingga habis, okay, video ni. Thank you. Walter, okay, alhamdulillah. Sekarang ni saya baru sampai ke Walter Coffee and Brew. So aktiviti harian. So untuk jumpa team Walter Coffee tu. Hi guys. Walter Coffee. Hai, saya kenalkan ni Daniel. So ni apa? Ben. Nanya. So kita gunakan mesin roket. So inilah aktiviti. Ni sekarang nak buat apa dia? Ha? Nak buat air apa? Kau nak buat latte mangkuk. Latte mangkuk. So nantikan video seterusnya. Berada di KLCC dia, okay, bersama Dayat. So next project nantikan. Assalamualaikum. Tengok sini tuan. Apa aktiviti kita ini tuan? Apa aktiviti kita ini? Oh, apa aktiviti kita? Tengok je kamera. Tengok sini. So aktiviti kita hari ni, so kita bersama usahawan siapa nama lupa dah tadi? Hidayat. So hari ni kita sharing sedikit perkongsian apa yang kita buat. So kita nak bantu lebih ramai anak muda. So hari ni kita berkongsi sedikit apa yang kami buat. Doakan kami moga-moga kerjasama ini, saya, Tuan Nazi dan Tuan Ijat dapat satu Tuan Ijat dan di KSCC. Okay Tuan, selalunya untuk dalam KSCC ni berapa income orang Tuan kena ada? Berapa eh? So, dengan barang-barang dia kalau gaji so, RM2,000 tak boleh lah. So pendapatan RM5,000 ke atas lah. Usah guys. Bukan mudah, keras hidup ni. Keras. So dia macam semua salah kalau macam. So tadi saya macam cerita konsep redor lah apa lah. Saya macam cik ulang apa yang tu Aziz cerita kan. Redor. Tapi kalau dia ikut dia, dia macam cakap kalau
2 minggu sekali wajib beli rumah. Mak nak tengok. Ah, dah hati tu. So macam dia betul ingat lah tu cakap ni jenis parent yang tak anak tu betul dah hati. So tak send kat anak macam tak boleh explore. Saya macam ish, saya pun tak percaya cakap anak saya okey je. Ikut lah, tak ada paksa kena orang nak ikut macam mana. Macam tu tak payah masuk, mana masuk universiti. Thank you.